Mari kita lakukan beberapa masalah berkenaan menggrafkan persamaan linear. Dalam video ini, kita akan lakukan cara yang paling asas. Ya, kita hanya akan plotkan beberapa nilai dan kemudiannya menyambungkan titik-titik. Saya rasa kamu akan dapat lihat. Jadi, sini saya ada satu persamaan linear. Saya akan tuliskan semula kerana ia terlalu kecil. Ya. Jadi, Y adalah bersamaan dengan 2X tambah 7. Saya mahu grafkan persamaan linear ini sebelum saya mengambil kertas graf saya, apa yang akan saya lakukan ialah menyediakan satu jadual. Di mana saya akan pilih beberapa nilai X dan kemudiannya saya akan carikan nilai Y yang sepadan dengan setiap nilai X tersebut. Sebagai contoh, jika X adalah bersama dengan, saya akan mulakan dengan yang asas. Jika X adalah bersama dengan negatif 2, saya harus katakan apakah nilai x uh, nilai y jadi kamu akan gantikan x dengan negatif 2 dan ia akan jadi 2 darab negatif 2 tambah 7 iaitu negatif 4 tambah 7 bersama dengan 3. Maka y adalah 3 semasa x adalah negatif 2. Saya telah pilih nilai bagi x secara rawak jadi saya mungkin akan lakukan 3 atau 4 titik lagi di sini. Jadi apakah y apabila x adalah kosong? Jadi y akan bersama dengan 2 tambah kosong campur 7. Iaitu bersama dengan 7. Ya. Yeah. Uh, saya akan pilih 2. Ya, yeah, kamu boleh pilih apa-apa nombor yang kamu suka. Jadi apabila x adalah 2, apakah y? Y akan jadi 2 kali 2 tambah 7. Jadi 4 tambah 7 adalah bersama dengan 11. Saya boleh terus plotkan titik-titik jika saya inginkan. Tetapi um, sebenarnya kita cuma perlu ada dua titik untuk menggrafkan satu garisan. Jadi di sini kita sudah ada tiga. Dan okey, biar saya, biar saya plotkan lagi satu titik. Katakanlah empat. Uh, bukan. Biasa lakukan lapan. Saya telah pilih nombor ini secara rawak. Jadi um, y adalah bersamaan dengan 2 kali 8 tambah 7 iaitu uh, nombor ni lebih besar sikit. Tapi um, 2 kali 8 16 tambah 7 23. Baik. Sekarang kita boleh grafkan dia. Biar saya lukiskan paksi y saya di sini. Okey, inilah paksi y saya. Dan saya akan lukiskan paksi x. Saya ada banyak nilai positif di sini. Jadi, banyak ruang di sebelah positif Y. Okey, ini adalah paksi X saya. Seterusnya, saya akan gunakan titik nilai bagi titik-titik X di sini. Jadi, 0, 1, 2. ni 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Baik, inilah semua nilai X kita. Kemudian, kita boleh naik di paksi Y. Saya akan lakukan dalam skala yang lebih besar. Jadi, saya mungkin lakukan kenaikan sebanyak 2. Ya, saya naik sebanyak 2. Jadi, ini adalah 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 dan 16. Saya boleh terus naikkan nilai di sini. Tetapi mari kita plotkan titik-titik ini dulu. Jadi koordinat pertama yang saya ada adalah, adalah bersama dengan negatif 2 dan y adalah bersama dengan 3. Maka saya boleh tuliskan koordinat i adalah negatif 2, 3. X adalah negatif 2 dan y adalah 3. Jadi titik ini adalah di sini. Maka ini adalah yang pertama iaitu negatif 2 dan 3. Kemudian titik yang seterusnya kosong dan tujuh. Kita akan lakukan dalam warna lain. Jadi x kosong, y tujuh. Di sini. Ya. Yeah. Kosong, tujuh. Kita ada satu dalam warna hijau di sini. Titik dua dan sebelas. Dua dan sebelas. Di sini. Ini adalah dua 11. Dan kemudian titik antara akhir 8 dan 23. Tetapi ini adalah di luar kawasan graf ini. Jadi agaknya di sini. Jadi ini adalah 8 dan 23. Jika kita sambungkan titik-titik ini, kamu akan dapat satu garisan yang lurus sini saya guna lukiskan guna tangan jadi ia mungkin bukan satu garisan yang lurus tapi kalau kamu guna komputer kamu akan dapat satu garisan yang lurus jadi tak kira apa nilai x yang kamu pilih kamu akan dapat satu nilai y yang sepadan dengannya ber berdasarkan persamaan linear ini dan semua point-point x dan y yang kamu dapat ia akan di atas garisan lurus ini ya yeah? baik Baik, soalan seterusnya. Di lapangan terbang, kamu boleh tukar duit dolar kepada duit euro. Dan kos servis ini adalah 5 dolar. Dan bagi setiap dolar yang kamu tukar, kamu akan dapat 0.7 euro. Ya. Buatkan satu jadual dan plotkan fungsinya dalam satu graf. Gunakan graf kamu untuk tentukan Berapa banyak euro yang kamu akan dapat jika kamu berikan 50 dolar. Jadi saya akan tuliskan fungsinya sebagai euro bersamaan dengan berapa dolar. Kerana kamu berikan dolar. Jadi sebelum kamu boleh tukar apa-apa dolar kepada euro, mereka akan charge cost service sebanyak 5 dolar. Jadi kamu perlu tolakkan duit kamu semenjak lima dan apa yang baki ni, kamu akan dapat tukar kepada euro. Jadi kamu akan dapat 0.7 euro bagi setiap dolar. Jadi kamu kalikan dengan 0.7. Jadi ini adalah hubungannya. Sekarang kita boleh plotkan titiknya. Jadi ini kita sepatutnya lukiskan graf ini dan kemudian dapatkan jawapannya daripada graf ini. Tetapi kalau kita tak gunakan graf, kita pun boleh selesaikan dengan gantikan dolar dengan lima puluh, iaitu apa yang kita berikan pada mulanya. Ya, yeah? kita tolak lima kerana ia adalah charge bagi servisnya. Jadi ini adalah empat puluh lima dan 0.7 tujuh darab empat puluh lima. Saya boleh lakukan ya di sini empat puluh lima darab dengan kos tujuh. Dan 7 darab 5 adalah 35. 4 darab 7 adalah 28 tambah 3, 31. Dan kita hanya ada satu nombor di belakang titik perpuluhan. Jadi, jawapannya adalah 31.5. Oleh itu, kalau kamu beri 50 dolar, kamu akan dapat 31.5 euro. Ya? Yeah. Maka kita telah jawab soalannya. Tetapi kita perlu jawabkannya secara grafik. Jadi saya akan melakukan satu jadual. Mungkin saya perlu keluarkan kalkulator. Yeah. Okey. Kita beri mereka dolar. Okey dan mereka akan beri euro. Okey. Saya akan letakkan beberapa nombor di sini secara rawak. Kalau kamu beri 5 dolar mereka akan ambil 5 dolar kamu sebagai cost service. Jadi 5 tolak 5 adalah kosong, maka kamu tak dapat apa-apa euro. Okey, kalau kamu beri 10 dolar. Apa yang kamu akan dapat? Kamu beri 10 dolar, 10 tolak 5 kosnya, dan 5 kali dengan 0.7. Kamu akan dapat 3 3.5 euro. Ya, yeah, inilah yang kamu dapat. Bagaimana pula dengan 30 dolar? Kalau kamu beri 30 dolar, berapa euro yang kamu akan dapat? Ah, bukan. Okey, saya akan katakan 25. Kamu beri 25 dolar. 25 tolak 5 adalah 20. 20 kali dengan 0.7 adalah 14 euro. Biar saya buatkan lagi satu point. Katakan saya beri 55 dolar. 55 tolak 5 adalah 50. Dan kali dengan 0.7 adalah 35 euro. Adakah? Ya, okey. Okay. Betul. Kamu akan dapat 35 euro. Mari kita plotkan jadual ini semua po semoni line ini adalah nilai positif. Jadi saya hanya perlu lukiskan bahagian positif bagi jadual bagi graf ini. Dan dolar-dolar ini adalah di paksi x. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 50, 55. Okay. Paksi X ini sepatutnya lebih panjang Sehingga 55 Kemudian paksi Y pula Saya akan buat kenaikan semangat 5 Jadi 5, 10, 15, 20, 25, 30 dan 35 5 Baik, mari kita plotkan. Saya beri 5 dolar, saya akan dapat kosong euro. Jadi paksi Y adalah euro, paksi X adalah dolar. Yeah. Jadi kita akan carikan euro berdasarkan dolar yang saya beri. Jika saya beri 10 dolar, saya akan dapat 3.5 euro. Okey, agaknya adalah di sini ya. Yeah. Kalau beri 25 dolar saya akan dapat 14 euro. 14 di sini. Saya lukiskan guna tangan jadi ia taklah tepat sangat. Okey, kalau saya beri 55 dolar saya akan dapat 35 euro. Itu di sini. Jika saya sambungkan titik-titik ini, saya patut dapat sesuatu garisan yang lurus. Kalau saya gunakan komputer, ia adalah satu garisan yang lurus, sempurna. Ini agak baik. Okay. Kemudian kita boleh lakukan apa yang di, kita disuruh. Iaitu, berapa euro yang kita akan dapat kalau kita beri $50. Jadi, kita beri $50. Gunakan graf. Kita boleh agakkan berapa euro yang kita akan dapat. Ah, graf ini sengit kerana uh, kerana nilainya tak tepat sangat. Ah uh, okey. Biasalah aku biasa lukiskan semula ya. 35 euro 35 euro adalah bersepadan dengan 55 dolar iaitu di sini. Jadi saya akan lukiskan garisannya semula. 25 adalah lima euro. Maka graf saya akan kelihatan seperti ini. Ini adalah usaha terbaik saya. Sekarang kita boleh jawab soalan ni. Kita berikan 50 dolar. Kita sambungkan kepada euro, jadi kita akan dapat sebanyak lebih kurang lebih kurang 31.5 euro. Ya. Kamu akan dapat tahu ni secara tepat dengan gunakan uh, fungsi hubungan di atas. Tapi gunakan graf kamu boleh agak-agakkan lah. Jadi kalau saya beri 20 dolar agaknya saya akan dapat 10 dolar uh, 10 euro ataupun uh, agaknya 7.5 euro. Ya, yeah. graf ini uh, tidak tidak terlalu tepat dia kerana saya gunakan tangan untuk lukiskan dia. Kalau kamu ingin tahu jawapan yang tepat, kamu boleh gunakan fungsi di atas. Iaitu kalau kita gantikan dolar dengan 20, kita akan dapat 20 tolak 5 darab dengan 0.7 adalah 10.5 euro. Ya, yeah? Jadi bagi mana-mana titik di graf ini, kamu boleh dapatkan euro -nya. Baik, soalan seterusnya. Soalan seterusnya, kita akan cuba baca daripada graf ini. Maka soalan ini adalah graf di bawah menunjukkan carta penukaran bagi menukar berat dalam kilogram kepada berat dalam pound. Gunakannya untuk menukar ukuran-ukuran berikut. Jadi kita ada kilogram di sini dan pound di sini. Ya, kita diminta untuk carikan pound berat pound untuk 4 kilogram. Jadi di sini kita ada 4 kilogram. Ya, 4 kg di sini. Kita hanya boleh, hanya perlu ikut graf ini. Dan 4 kg adalah bersamaan dengan uh, agaknya 9 pound. Ya. Yeah? Jadi sedikit kurang daripada dan hampir-hampir 9 pound. Kamu tak boleh nampak dengan tepat. Ia adalah lebih kurang 9 pound. 9 paun ya. Okey, soalan seterusnya 9 kg. Dalam pound adalah kita ikut grafnya 9 kg adalah 20 pound. Tepat-tepat sekali 20 pound. Dan seterusnya 20 pound kita perlu carikan dalam berat kilogram. Jadi 20, 12 pound di paksi y. 12 pound adalah lebih kurang um, lima setengah lima setengah kilogram. Okay, seterusnya tujuh belas pound dalam kilogram adalah tujuh belas pound okay. lebih kurang tujuh setengah kilogram. Tujuh perpuluhan lima kilogram ya yeah? lebih kurang. Okay, harap dengan contoh-contoh ini, kamu boleh uh, tahu bagaimana untuk lukis graf dan baca daripada graf. Jumpa lagi dalam video seterusnya.